ada juga. Okay, insyaAllah make available lah untuk session pagi ni. This one is for your final project. So minta tolong fokus apabila saya mengajar lab yang bersifat Cisco Packet Tracer, bersifat lah, yang cover, the coverage is Cisco Packet Tracer. So ini yang amat penting untuk you all punya project. So kena datang, kena tengok, kena fahamkan, kena cubalah. Sebab Sir Kamal ni dia memang boleh buat, dia memang boleh terangkan, tapi student dia kena cubalah sendiri. Tak bolehlah follow saya 100% macam tu. You have to try your own lah. Bila saya dah demo, bila saya dah demo minggu lepas, so this week you should be able to do by yourself lah kan, on behalf of your teamwork, team partners and team group, untuk kita melaksanakan project, our project, final project that is due on week 12. So by right you should have the basic foundation lah untuk mengguna pakai software ini bagi membantu kita siapkan project lah. So the main objective is to learn how to use, how to utilize and how to gain and experience skill lah, handling untuk configuration, design, and testing lah, so basically what happens in the lab session should be very well versed lah. Saya minta you bukan sekadar ikut, No. Bukan sekadar ikut apa yang saya suruh, apa yang saya suruh you baca. No. You have to gain the skill. By now lah maksudnya. Bermula daripada minggu lepas lah. Hujung minggu nak kena buat lah. Janganlah dia boleh tengok tak diberi markah exercise-exercise yang dalam Google Classroom tu, so dia tak nak buat. You rugilah. Bagi saya, kalau saya jadi student, saya akan buat semua yang ada dalam assessment tu. Sebab itulah yang akan melihat sejauh mana saya boleh pergi jauh dalam subjek ni. Sejauh mana saya boleh bawa. So ada student dah mula start gelisah. Malam saya punya mentee part 4 di kelas pensyarah lain lah. So I'm sharing you one story. Dia kata dia dah risau lah subjek ni. Dia risau sebab apa? Dia kata dah nampak berat lah subjek ni, dan pensyarah yang mengajar pula tak bagi guidance sangat. So yang tu saya tak boleh komen. Saya tak boleh komen lah. Pensyarah lain punya kaedah pengajaran semua saya tak boleh. Sebab saya punya lah. Kaedah saya. So mungkin ada student suka kaedah saya. Lengkap lah semua saya punya material, dan saya mengajar ikut material yang saya post dekat GC. Ada yang pensyarah ni dia mengajar lain, benda yang dia share lain. Tu yang budak jam kat situ. Ada beberapa komplain lah. Saya dapat lah satu pensyarah ni macam budak-budak start macam risau lah bawah dia. So saya pun tak boleh buat apa sebenarnya, sebab kalau saya nak interfere kelas dia, nampak macam tak professional lah. So saya harap pelajar faham lah. Pensyarah ni dia ada banyak method. So kalau you tak sesuai dengan method dia, you kena carilah you punya own method lah. Macam mana nak grab the ideas and the understanding conceptual of the chapters. So itu semua effort sendiri. Janganlah you letakkan semua benda ni atas bahu pensyarah. Tak adil lah, betul tak? Tak adil lah macam tu. Jangan buat macam tu. You kena buat sendirilah. On certain ground, saya setuju pensyarah kena demo. Saya setuju yang tu. Maksudnya dia kena tunjukkan how to use, dia kena tunjukkan contoh. Yes, itu pun mesti kena buat lah. Agar student nampak dulu kan, dia boleh start. Jangan you bagi something, suruh budak tu explore sendiri dan you tak cerita apa-apa. Itu tak kena lah. Kena guide lah maksud saya. The lecturer have to give some sort of guidance lah. Awalnya. Lepas tu dia boleh lepaskan student tu dah. Tak ada masalah. Awal tu dia kena bagilah guide. Janganlah dia masuk-masuk je dia suruh you buat sendiri. Janganlah. Kat situ tak berapa bagus lah. Kalau saya jadi pensyarah,
Mesyuarat tu boleh kita kenakan dia dekat SUFO lah. Student feedback online tu you boleh bagi markah kat situ. Tapi dalam mesyuarat tu memang dia guide, awal tu dia tunjuk ya, step by step, iaitu patut dapat markah tinggi lah ya. Sebagaimana saya buat lah ya. Saya claim tau dengan you. Layak tak saya claim SUFO saya cemerlang? Layak tu. Asal lah saya tak layak sebab saya buat banyak benda. Jadi, apa sasa pula yang nak minta-minta cemerlang? Tak, saya tanya daripada perspektif student, apa yang saya post dekat GC, apa yang saya mengajar dalam kelas, disynchronize kan? Nampak macam boleh. Nampak lah kat situ. So, layak ke pensyarah ni aku nak bagi SUFO cemerlang? Jawapan dia? You boleh menilai kan? Saya punya performance setakat ni. Nampak? Nampak saya buat? Sampai student kelas A pun nak masuk GC saya tu nak ambil saya punya material. So dekat mana kelayakan saya? Betul tak semua? Betul ke? Tu sih kalau kita tengok SUFO, student dia boleh menilai dekat situ. Dia bukan pakai taram je SUFO ni. Kau letak je 5-4. Bukan. Dia tengok pensyarah tu buat apa. Effort dia tu kat mana. Dia mengajar macam mana. Dia guide macam mana. Projek tu. Dia guide projek tu yang penting. Dia bagi lecture. Dia akan bagi test. You tengok macam mana dia guide lecture tu. Lecture punya session sampai ke test. Itu satu. Yang kedua, dia guide student tu sampai student tu boleh buat projek. Tu dua. Itulah yang dapat markah tinggi. Itu yang kita nak. Itulah penilaian student SUFO tu. Bukan kau tengok pensyarah tu baik, tak pernah marah kau. Kan? Tak pernah maki, tak pernah sound, tak macam-macam. Dia diam, bagus, senyum. Itu dapat markah tinggi. Itu bukan tu, bang. Pensyarah tu garang macam singa pun. Tapi kalau kau tengok cara dia mengajar garang tu, ada perspektif tau. Dia nak guide. Itu dapat markah tinggi. Cara garang tu is not meant for evaluation kan? Itu adalah karakter dia. Bukan kita boleh nilai karakter sebab kita nak tengok kualiti dia mengajar dan dia guide projek. Itu yang kita bagi markah. Kau tengok, you tengok garang dulu betul? Garang dah dapat markah rendah dah. Padahal garang tu karakter bang. Dia kalau garang bagus, dia guide, dia ngajar bagus dalam kelas. Dia interact dengan student bagus. Apa masalah korang tak nak bagi dia markah tinggi? Karakter garang tu buang tepi lah. Karakter tu tak karakter. Dia punya rupa, dia punya ni tak payahlah. Kau tertipu dengan benda macam tu. Kita untuk kualiti dia. Dia cara dia guide, cara dia ajar, cara dia fahamkan student untuk lab. Dan budak tu boleh buat projek. Itulah kita nak tengok. Setiap pensyarah, you tengok dekat projek tu. Dia guide tak? Dia kadang-kadang cakap je kan? Pasal tak? Ada ke subjek ISP 250 macam tu? Ada? Kena buat web kan? 250? Kena buat web programming. 250 lepas tu kalau CSC 264 kan? Mobile tu? Mobile application tu? Dia ada kesinambungan subjek tu sepatutnya. So, pensyarah yang ngajar ISP 250, dia ada cabaran besar. Dia kena ajar budak tu buat web application agar boleh you sambung projek tu juga menjadi mobile dalam 264. Tu pensyarah yang bagus. Kalau you tengok the guide tu. From mobile, dia boleh guide you pergi ke, from web application, sistem web, ISP 260 ke 264 mobile. Itu power lecturer tu. Ni kalau dia cerita je dekat ISP 260, you web pun you tak reti nak buat, nanti you nak pergi ke mobile 264 je ni. Asas dia tu mesti daripada web, or boleh pergi ke mobile apps. Dia kena web dulu, web programming tu. So dia kena tahu programming tu dulu, HTML programming, embedded programming kan, CSS, cascading, style sheet, semua dia kena tahu. Web punya development.
Dia jangan cerita gebang je dekat IC 2.0 teori apa, sistem development life cycle kan. Wah, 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 cerita kat budak-budak pun blur, buat documentation, nah, report 1, report 2, lepas tu development jam. Tak reti nak buat web HTML, tak reti ya, coding ah. Ada tak mesyuarat tu? Ada tak ISP 2.0? Saya tanya kot, ada tak? Yang teori base je, makmal dia memang langgar. Tak, tak payah bagi nama lah, saya tanya ada tak? Tak ada. Oh, tak payah cover sangat lah. Kak, saya ni ada mata-mata siasatan. Kau cakap tak ada pun saya boleh nampak kan. Kalau ada pensyarah yang ISP 2.0, ya, yeah, kalau geng-geng member-member saya tanya lah. So, saya amat-amat sedih lah. Ya, yeah, tengok student macam tu, dia dapat pensyarah yang teori saja. So, sepatutnya makmal ni, dia kena ngajar technical application development. Nampak? So, korang pun pergi tanya sufu cemerlang orang pensyarah macam tu. Patutnya application dekat lab tu, programming web tu, you tengok dia mengajar macam mana. Dia guide sampai projek web tu. Dan daripada projek web tu, dia akan nampak kesinambungan kepada mobile apps pula. Dua nampak punya mesyarah. Nampak? So dekat makmal tu korang tengok, dia boleh ngajar tak? Dia boleh sampai tak ilmu untuk projek web tu? Kalau setakat dia sebut, you pergi study sendirilah HTML programming ni. You buat sendirilah PHP programming, you buat sendirilah MySQL tu. Itu bukan mengajar guidance ke projek. Itu suruh self study. Faham tak? Tak ada pensyarah tu. Alah, tak payah backup sangat lah. Ada tak? Dekat lab dia tak boleh mengajar. Saya cakap programming eh, HTML programming eh. Tanya seorang-seorang ni lah. Aina Erina mai sini. Saya tanya sat. Yes sir. Apa maksud you tak ada pensyarah yang mengajar web programming tu? You tahu tak web programming tu apa? Apa yang perlu belajar dalam lab web programming? Kalau pensyarah tu you trace betul-betul, dia sepatut ajar apa kat you? Mai. Sebab saya dulu pensyarah ISP 2.0. Saya boleh develop web lah. Cuma mobile, teknologi mobile ni saya baru. Saya jarang ajar 2.4 tu. Dulu saya ajar 2.0. Ha? Pelik eh? Banyak subjek saya boleh ajar tak? ISP 2.0, ICT 200 database saya boleh ajar. ITT 300, datacom saya ajar. Bisa biar betul. ITT 3.0 saya ajar ke, security saya ajar, biar betul je. Macam-macam saya punya knowledge ni. Nak buat macam mana? Dah Allah bagi ilmu kat situ. Aina, Irina cepatlah. You yang backup sangat tadi. Apa yang sepatut dia ajar dalam lab, Azli? Dia patutnya ajar macam mana. Saya tanya makmal eh. Saya tanya makmal eh. Bukan benda-benda yang documentation, report, apa SRS, apa bah? SR, apa benda tu? SDP, SRS. SSS, banyak-banyak macam lah. So, dia bukan benda tu Wazli. Saya nak tahu development dalam lab tu apa perlu cover untuk projek. Cik jawab. Dia kena cover macam mana nak bagi web application tu function guna PHP. Ada front end, ada back end. Dia PHP je ke Azli untuk front end dia? Dia kena ada apa? Dia kena HTML, ada back. Dia kena ada HTML basic, dia ada CSS, dia ada bootstrap sikit. Budak yang mahir tu kan, baru dia pergi ke server side scripting. Dia ada web client side scripting dan dia kena ada server side scripting termasuk Apache kan, Zem tu nak kena configure. Configure web server tu bang. So you kena tengok dia sampai level tu lah. dia kena demo lah, bukan dia kena buat, dia kena demo macam mana nak startup tu benda-benda tu baru budak nampak. You akan buat boleh buat web.
Nampak? So jangan cerita je dalam lab. Kita akan cover macam ni. You buat sendiri eh. Oh, kita cover ni, you buat sendiri. Masaklah eh. Janganlah macam tu. So jangan tertipulah, tipah tertipu eh. Ada pensyarah, dia lab, dia tak boleh, dia tak boleh nak handle lah sebenarnya. Teori memang champion lah eh. Tapi korang ni dah bijak kan. Kalau SUFO tu you tengok dua-dua. Satu, penyampaian di kelas. Faham tak konsep dengan frame conceptual eh. Pemahaman konsep dia tu. Lab tengok teknikal untuk project guidance. Tu budak yang bijak, dia menilai SUFO tu. Baru penilaian dia tu telus. Kita boleh ambil kira. Tapi budak setakat tenyeh. Satu apa benda tak tahu apa benda yang menilai. Lebih baik lah bang, kau tak payah menilai SUFO tu. Nampak? Setakat ni okey tak Azli? Pensyarah tu ajar tak? Setakat ni okey sir. Dah ajar step by step. Ni macam kenal je pensyarah dia. Hafizan lah? Haa. Patutlah. saya dah tahu dah. Betul tak nama tu saya petik? Betul kan? Sebab betul, bila saya petik nama, dia bukan macam-macam nama saya petik lah. Yang boleh bawa web ni ada dua orang je dekat FSKM ni yang power lah. Orang kata power tu, orang kata anchor lah, anchor lah. Dia Mr. L, Izam dengan Cik Fizan lah. Dia ni memang untuk web. Yang mobile ramai kot. Mobile ramai lah. Mobile Mr. L boleh eh. Trashida macam lah ni. Adalah. Ada beberapa lah mobile yang boleh bawa eh. Baik. So rezeki korang lah dapat Hafizan ni eh. So Hafizan ni di antara yang saya pernah kerjasama dengan dia. Technical security. Datacom tak lah. Dia bukan subjek datacom. Untuk sistem yes. ISP 2.0 dan database ICT 200. Saya pernah kerjasama dengan dia lah. Dan frankly speaking, jujur saya kata he is a good mentor lah. For a project. Saya rasa memang rezeki lah eh. So semacam kutub pesara lain dia macam tak berapa bagus. Jangan macam tu. Saya ada petik nama pesara lain tak? Tak ada kan? Jangan buat cerita lah. Saya kenal dia lah. Maksudnya pesara lain saya kenal. Cuma saya nampak dia ni dia ada knowledge lah. Knowledge yang boleh guide student. Dia tak ramai lecturer yang macam tu. Dia boleh guide sampai ke project web tu. Sebab dia asas web dia pun cukup kuat tu. PHP dia pun strong juga eh. So rezeki lah. Alhamdulillah kot. Alright. So yang lain sendiri mau ingat, sendiri mau tengok lah pensyarah tu okey tak eh. Pensyarah selain daripada Servizan beramai lagi kan, ISP 250 tu. Nak kena tanyalah kawan-kawan yang lain, kau punya okey tak? Dia tak ajar langsung pun PHP, asyik ajar report je. Suruh buat report je dalam lab. Masak budak tu. Alright. So please do your evaluation thoroughly. Macam Azli cakap tadi, sepatut dia kena cover lab bla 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 kan. Dia buat eh. Kalau dia tak cover tu, you jangan salah pula, you cover lah kan. Janganlah manja sangat semua benda nak kena ngajar. Teruklah pula korang. Melampau pula dah. Everything lecturer kena bagi, tak payah lah macam tu. Tapi dia kena tunjuk, faham tak? Bukan dia ajar semua, dia tunjuk how to start, how to set up, how to configure sikit, lepas tu budak tu buat sendirilah. Tu dia ni, kalau start dia akan tunjuk, okay ni macam ni. Untuk penggunaan dia, dia macam ni. You buat eh. Bukan dia buatkan untuk you. Dia tunjuk je how to use sikit tu, you buat lah. Jangan mengada-ngada pula dah bila dapat Servizan, semua benda nak kena tanya kat dia kan. Saya tengok, bengang lah saya tengok kan, mengada-ngada kat student tu. Sikit-sikit je, macam mana buat je, dah semua dah ajar. Tak kena tu. Jangan orang jatuh tu. Tanya lah. Cuba eh. Alright. So jangan ambil kesempatan. Faham tak? Atas kebaikan lecturer. Alright. Okay. Boleh. So kita start hari ni eh. Okay. So hari ni kita buat lab. Chapter 5 kita dah cover separuh. After raya saya akan cover part 2 untuk multiplexing, and after that kita buat
sambungan lab ya, untuk penilaian apa tu, lab assessment lah, lab assessment ya, ni. So we will come to this part ya. So face to face lab assessment for network crimping and testing network LAN setup and got one report lah. So lab crimping punya demo akan dapat 5%, and then for your submission of report based on you punya crimping punya lab tu, you kena submit a report to compromise to conclude 5% lah. Alright, so this one is face to face bila masuk chapter 7 eh. So frankly speaking, after week 6 ya, lepas raya tu kita cover lab introduction lah, saya demo lah. Ni minggu ni saya demo dulu, tapi minggu 7 korang buat lah. Ni dapat, ni akan dinilai. Week 7 will be evaluated ya. So kena hantar report at the end of week 7 to conclude your 10%. Alright, so week 6 I will demo first. Saya demo lah. Boleh buat lah, awal-awal tu kita try lah eh. Tapi markah tu saya tak ambil lagi. Minggu ke 6, minggu ke 7 tu kita start dah eh. Kita memang ambil markah terus. Alright, clear? Clear ke Ida ni? Tak ada respon lah Azli, dia ni tak nak saya belajar kot. Clear saya. Tak nak jawab lah diorang. Saya tanya tak nak jawab lah. Saya malas ajar lah ini. Boleh? Nak saya ajar tak ni? Nak se. Jawab lah saya tanya. Dua orang dia jawab. Saya tanya ni senyap. Yang lain senyap. Maksud saya yang lain ni tak nak saya ajar ini. Saya tanya sekali lagi soalan. Nak saya ajar tak ni? Nak se. Nak se. Nak se. Baru 5 orang 6 orang. Kita ada 26 orang kot. Mana yang lain? Saya nak dengar semua cakap. InsyaAllah Zer, kita teruskan. Baru saya start. Mana? Tak ada orang nak cakap? Mana ada 20 orang? Boleh tak? InsyaAllah Zer, kita teruskan. Let's go. Yang lain? InsyaAllah Zer, boleh. Lagi tak cukup. Boleh Zer. Boleh share. Yang kurang susah benar nak cakap bayi-bayi buta ni kenapa? Penat sangat ke? Baru pukul 8 kot puasa. Aduh, dah macam jam lah. Oh, saya dah jam tu. Janganlah bang, relax lah. Baru pukul 8. Eh? Alright, kita start. So, minggu lepas saya ajar apa? Oh, ni boleh tahan. Tak nak gag. Saya ajar apa? Wih, senyap. Minggu lepas saya ajar apa? Saya ajar. Minggu lepas saya ajar apa? Saya ajar configure switch kan? Betul. Dah boleh buat tak? Setiap kumpulan? Dah boleh. Dah boleh sikit, sir. Dah try. Kena try lah bang. Janganlah tunggu saya. Allah. Biar betul manja benar ke apa budak CS ni. Buat. Saya nak semak seorang-seorang boleh tak ni? Bila saya dah demo, saya ada hak semak. You boleh buat tak? So kalau you tak buat kerja rumah, hujung minggu lepas, you tak buat apa-apa, you tak explore, you tak try, you ada masalah lah sebab saya check minggu ni. Kan? Bahaya tak style tu? Pak, saya demo minggu lepas, minggu ni saya counter. Minggu depan saya demo, siap kau. Minggu satu lagi saya counter. Sebab saya nak tengok apa yang saya ajar tu you faham dan you boleh apply. Betul tak? Betul tak ni? Betul saya. Saya tanya soalan tadi, dah boleh buat tak? Semua tu macam tanah bagi kerja sama je bagi ni. Saya tanya, minggu lepas saya dah demo. Apa ni? Tak dengar. Saya dah try sikit buat lab. Yang basic switch configuration tu. Boleh? Tak boleh. Tak, setiap kumpulan kan dia ada ahli kumpulan kan? Betul tak? Saya tanya. Ni bukan lab. Betul, sir. Ya, ahli kumpulan tu kau kena mantau tau. Ketua tu kena tengok tu. Jangan lepas dia macam tu. Setiap lab yang saya ajar Cisco,
you kena pastikan skill ahli kumpulan tu sama, semua sama. Semua akan nampak skill tu. Ya, aku lepas, ah, pandai kau, aku tak pandai sangat Cisco ni. Dia kena sama dah. Dalam semua satu kumpulan tu, semua kena kuasai ilmu Cisco ni. Ketua tu kena pastikan, selalu tanya, eh, kau buat tak kerja tu? Kau faham tak tu? Yang segama aja Swiss tu kau ada buat tak? Oh, aku tak buat lah, tak sempat kot. Ah. Hancur bulan tu jari. Semua orang lepas kat seorang je buat. Oh, masak. Cuma kena kerjasama lah, buat lah. Takkan saya nak semak seorang-seorang? Saya nak semak seorang-seorang ke? Tak kan? Tak nak. Dah pula dia jawab tak nak pula. Saya tanya, logik tak saya buat? Sepatutnya jawapan dia, oh boleh saya, tak ada masalah. Saya dah siap, saya semak lah saya punya. Ah, itu jawapan budak yang buat. Budak yang tak buat apa-apa, jawapan dia macam tu lah. Ah, tak payahlah saya. Tak naklah saya. Betul tak? Saya ni nak tengok korang ni sampai level yang saya akan upkan untuk buat projek tau. So kalau korang minggu kelima masih ditakuk ni, macam mana kau nak ambil projek ni? Projek tu saya start nanti minggu ke 12 nanti saya start, saya dah tak ajar tau lab ni. Saya dah lepaskan dah kepada kumpulan untuk proceed tau. Ha, you kena ikut saya sampai minggu 12 je. Lepas tu buat sendiri. Nampak? Minggu kelima pun you tak buat apa-apa. Cuba bayangkan minggu ke-6. 6, 7, 8, 10. 10 dah masuk chapter 10 lah. Saya dah start nak bagi projek lah. Boleh? Boleh tak? Boleh. Dia macam ni. Yeah. Guys, saya bukan nak marah apa ini. Saya minta you ubah you punya method untuk skill development, boleh tak? Bila segama ajar, setiap ujung minggu you buat lah. You explore lah. You try lah. Janganlah tunggu segama minggu depan lagi pula. Segama tu memang dia dah boleh buat. Aku ni hajam ni, tak reti. Haa, jangan macam tu. Eh, buat sendiri, pelan-pelan sorang-sorang dalam bilik tu tengok. Oh, ini macam mana ni nampak. Dia teknikal ni bang, saya share ya, ilmu teknikal ni dengan semua. Ilmu teknikal ni you tak boleh cakap je. You takkan lekat je. You kena you kena buat sendiri. You kena design, you kena configure, you kena testing sendiri. Tak ada orang ajar. Tak ada, tak ada, tak ada. Sepatutnya macam tu. Tetapi kalau ada orang guide tu baguslah. Ah, lagi senanglah, betul tak? Saya minta teknikal ni dia bukan ada orang yang akan guide penuh. No. It's not right. Eh, you have to explore by yourself. Maksud saya explore tu bila lecturer dah ajar, you buatlah. You buatlah. Macam mana yang sepatutnya you faham? Jujur saya tanya, ada berapa orang yang langsung tak buat apa-apa? Untuk last week punya exercise. Ada tak? Ada? Ada? Oh, semua buat eh? Sekejap lagi saya semak ni. Better declare dulu. Ada yang tak buat tak? Ada? Ada tak? Saya. Mengaku je lah yang takut. Kenapa? Tak ada masalah pun. Bukan saya nak marah pun. Buat apa saya nak marah student tak? You tahu, you tak buat. Kan? So, dia akan efek kumpulan bang. Nanti kumpulan tak ada orang yang ada skill untuk siapkan projek. You nak bergantung kat siapa. So setiap kumpulan, saya nasihat ni, cubalah upkan skill ni untuk projek kamu kan. Cuba projek kumpulan you lah. Habis kalau semua orang tak nak buat, nanti skill tu siapa yang nak tolong? Semua kira subnetting je, siapa yang nak configure? Faham tak? Saya kalau jadi you saya orang pertama yang akan buat benda ni. Saya nak benda ni. Saya nak ilmu ni. Saya akan cakap dalam kumpulan, saya biasanya saya banyaknya saya jadi tua lah kalau saya belajar tu.
Sebab saya ni hauskan ilmu. Saya nak try benda baru. Saya suka. Benda-benda yang orang tak nak buat, benda tu saya suka buat. Ya, yeah, dia ada substance. Saya kan explore seorang-seorang. Memang susah lah. Memang penat lah. Orang lain tak buat kan. Eh, buat lah. Aku tak buat lah. Tak apa, aku buat. Sebab benda tu, dia akan memberi benefit kat saya. Orang lain tak tahu. Saya tahu, saya seorang tu. Itu budak teknikal. Dia tak tunggu orang punya. Dia akan pergi seorang-seorang nak pergi jauh. Faham tak? Sama macam budak security. Nilai asas ni lah kena ada. Dia tak tunggu orang ajar ada hacking tu. Dia buat sendiri kan. Faham tak? Faham ke hidup ni? Faham sir. Faham. Dia minggu lepas faham. Faham benda yang kau buat. Memang faham bang. Benda teknikal kena buat bang. Selagi kita tak cuba, selagi itulah ilmu tu tak lekat. Macam level saya ni kan, saya cakap jujur eh, seminggu ke sebulan ke, macam lebih kurang 6 bulan lah saya tak buat apa-apa Cisco ni, kira dah macam tak tahu apa lah. Faham tak? Tak tahu apa. Maksud saya tinggal terus. Saya tak buat apa-apa. Maksud saya yang depan pun saya ajar balik kan. Merangkak-angkak nak ajar budak. Sebab tu saya kena selalu buat. Petang saya sebelum balik kerja saya tengok balik. Dah malam saya buat kan. Ada orang suruh? Tak lah, saya sendirilah saya nak benda tu. Saya nak skill tu. Tahu tak skill? Selalu kalau kita selalu buat, dapat tak skill? Macam kita main bola. Jarang pergi main bola, sekali kau nak jadi macam champion kan. Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh lah, skill kau nak rembat pun dah pergi apa tu? Gol ni hoki pula. Orang rembat sebab lain. Nampak eh? So please do focus on the lab punya materials. Please explore by yourself after lecturer dah demo. Alright? And then discuss with your partners, team members, development skill development masing-masing. Kita dah sampai mana dah? So kalau aku tinggi aku punya ni, aku guide korang. Kalau ada yang lebih tinggi daripada aku skill dia, share dengan aku. Kan? Tu ahli kumpulan. Kumpulan masing-masing lah. Alright? So saya nak setiap kumpulan mempunyai team members yang mempunyai skill yang sama. Level dia sama. So semua power lah. So kalau configure switch semua boleh. Kalau configure router semua boleh. Kan? Kalau buat subnetting semua boleh configure subnetting. Itu power tu kumpulan tu. So bila dia demo nanti nampak cemerlang lah projek dia. Tak tak? Saya cakap sorang-sorang ni. Ya betul. Sorang-sorang eh? Tak se. Tak se. Saya cakap ni kami dengar lah. Takkan nak menyampuk pula se. InsyaAllah kot. Saya dengar ni se. Kalau dengar mari kita tengok apa yang kita kena buat dekat switch ni. Alright. So kita buat VLAN kan? Okay. Nak saya teruskan ni ke saya nak semak minggu lepas ni? Korang minggu lepas faham lah ni. Faham sikit saya, tapi yang lab ni ada beberapa orang yang baru buat separuh. Lab ni payah, dia kena demo dulu baru boleh lepas kan. Tak boleh buat sebarangan lab ni. Dia tak boleh capture punya betul lah. Jangan susah kan. So saya ada bagi satu, saya tak bagi eh dalam ni. Kalau mak dia ada satu, eh ada kot. Oh tak ada manual ke eh? Ya, saya patut ada satu manual ni. Alamak, mana dia? Manual. Rating je tu 10. Oh saya tak share lah yang tu. Ada satu tapi boleh ikut yang tu sebenarnya.
Faham tak korang? Cik, apa benda yang kita faham je? Korang ada masalah kat mana ni? Cerita lah macam tu. Dekat mana masalah dia? Hello, I'm asking you a question. Sir, saya ada masalah dekat ni lah. Nak cari address untuk switch. Memang switch tak ada address bang. Dia kan VLAN. Switch tak pegang address. Sebab dia adalah, dia bukan router. Dan router pun dia tak pegang. Dia switch ni dia tak boleh sign port kat dia. Dia tak ada, dia boleh sign IP lah tapi kena pandai kat dia. Dia tak pegang IP pun switch ni. Dia reroute dah. Dia route packet dia. So, macam mana? Macam mana nak tolong korang ni? Saya pergi dulu. Tempat tu. Tu. Switch. Aduh. Switch. Ni yang tak bagi kat you eh. Ni saya tak share ni. Ini mahal bang. Kalau saya nak share. Weh, sama je. Apa yang bezanya? Ni dia. Ada dua switch eh. Boleh kot. Try yang ni nak. Sekejap. Ni saya tak share ni. Command dia. Okay, so hari ni kita akan pakai switch. Yang minggu lepas tu kita pakai satu switch. So hari ni saya pakai dua switch lah. Okay. So bila dua switch, kita termaktub kepada ni lah. So kita try design ikut case study ni boleh? Boleh tak? Boleh, sir. Sekejap. Boleh share case study ni. Case study ni kat mana tadi? Mana pula ni? Sekejap, tarik pergi WhatsApp jap. Ni tutup eh? Boleh? Ya, amat gua ni. Macam tak nak belajar. Boleh, sir. Tak nak cakap lah, tak nak. Ya ni. Nak, tak nak. Nampak? Tu dia. Okay, ambil tu. Buka. Saya guide. Macam nak buat. Alright, so ini dia level eh. So dulu kita pakai satu switch. Tak tahulah kalau you buat, you buat lah. You nampak eh. Tapi kalau you tak buat minggu dah demo, you pun tak buat. Then kalau minggu ni pun saya demo, you pun tak nak buat. Saya tak boleh nak buat apa lah, faham tak? Saya tak boleh nak guide lah kat situ. Sebab you pun tak nak cuba. So, nak tengok saya je demo kan. So, dia tak best lah jadi eh. So, lecturer dah demo. You kena explore lah. You kena buat lah. So, dia jangan depends pada lecturer macam tu. So, saya jarang buat macam tu. Lecturer bagi saya E dia. Saya akan sampai Z lah. So, saya tak bergantung 100% kat lecturer. No. Saya bukan jenis macam tu lah. Alright. So apa kena design hari ni? Berapa banyak? Empat. Banyak sangat bang. Bagi dua lah. Tukar. Dua eh. Router banyak sangat ni. Pakai dua switch boleh? Router belum lagi lah. Level ni tak sampai lagi lah. Buang. Switch kita pakai, jangan banyak sangat. Pakai dua cukup lah.
Ever CEO crossover. Server banyak pula lah. Okay. Dua server cukup lah. Cukup. Nampak tak? Nampak ke hidup? Nampak kan? Okay, tengok eh. Ni lebih kurang korang punya projek lah. Tak. Boleh tak saya demo minggu lepas tu korang faham tak ni? Nak nak ke projek ni? Boleh nampak tak? Boleh tak configure dia? Dia kalau tak boleh, you tengok saya buat eh. Sebab saya akan share benda ni. Sebelum saya share benda ni, saya tak nak you copy je benda ni. Saya lagi dia tak tahu benda nak buat kan. So saya demo dia. Yang ni saya share kemudian lah. Ni memang saya punya command. Saya akan ikut command ni untuk configure switch eh. So the switch configuration is based on this command industry. Dia pakai command ni lah untuk configure switch. So hari ni kalau you tengok, saya akan ajar configuration switch. Level 1. Maksudnya kalau dulu tu, minggu lepas tu level 1 jugalah. Tapi dia very basic kan. Dia tak ada switch configuration sangat. Cuma saya demo, saya matikan connection tu pasal tak? Pasal tak? Saya matikan connection tu. Pasal. Itu saya pakai sikit lah eh. So hari ni saya nak buat VLAN. So apa yang you belajar dalam lab ni, tidak dia ajar dalam mana-mana group yang lain. Faham tak? Kecuali D dengan G je saya ajar. Saya akan ajar benda ni. So pensyarah lain saya tak galakkan ajar kalau diorang tak ada knowledge. Jangan paksa. Nanti budak tak faham. So saya ni ada knowledge. Saya tak tahu student sampai ke tidak. So kalau student boleh sampai knowledge saya ni, tinggilah dia punya projek tu sebab dia configure menggunakan command. Dia ada cara lain nak configure switch tak pakai command. Itu paling mudah kita klik-klik drag-drag ya, dia jadi ya. Itu persyaratan yang akan buat start tu. Saya tak sebab saya ada skill ni. Saya boleh configure switch pakai command. Saya boleh configure router pakai command. Saya ada benda tu lah maksudnya. So kalau student bawah saya, dia ada advantage lebih sikit daripada guru lain. Sebab dia boleh configure. Bukan boleh configure, dia boleh configure dengan command. Tu beza. Faham tak ni? Faham tak. Nak dengan command ke tak nak dengan command? Nak command je. Command je. So budak akan tanya command sebab industri dia akan lihat command. Commands line. Command. CLI. Command line interface. Dia biasanya dia akan pakai command ni. Jarang pakai klik-klik eh. So saya akan ajar detail lah. Tapi takut budak tak sampai. Itu satu masalah. Takut budak pelajar saya tak sampai level saya nak bawa lah. Takut tinggi sangat eh. Tapi setakat saya ajar 2 tahun dalam ODL ni eh, PKP, cemerlang budak-budak tu. Projek memang bagus semua. Budak yang daripada tahun 2020, 2021 kan, semua okey, semua ada yang dapat E. Projek dia memang tip-top lah, memang rajin dah tu. Jom minggu memang dia buat lah eh. So dia punya projek presentation very good. Report pun very good. So majority tahun 20, September 2020 E banyak. Budak tu budak bagus, tak tahulah bagus tidak kan. Tapi memang rajin lah budak ni. Memang skor lah eh. Pada ketika tu saya ajar 3 group tau, 120 student. Baik, so hari ni tugas kita buat apa? Kita configure switch eh. Berapa dah? Okay, 9. Okay, tengok saya demo eh. Asyik tengok je korang buat tak ni? Buat saya. Kalau you selalu tengok saya buat eh, saya makin terror tau. Okay, saya nampak ni. Tapi tak buat apa-apa pun ni. Okay sir, sir dah demo banyak macam-macam lah ni. Saya tak buat apa-apa. Makin teruk lah you. Level you tak meningkat lah. Gitu je setiap minggu level tu je tak naik-naik. Orang lain setiap minggu explore ni. Hujung minggu buat 3-4 kali macam-macam dia sampai malam dia buat. Makin tinggi skill tu. Kan? Itu pertandingan yang sihat antara kumpulan. Kalau kita nampak team mana yang power. Team mana yang dah kuasai Cisco.
ni tak masuk lagi lab kan, lab crimping kabel tu, team mana cepat boleh crimp kabel. Dua orang tu, siapa yang paling laju, siapa yang paling tepat, siapa yang dapat markah tinggi dalam lab. Saya akan tengok pertandingan tu dalam kelas. Dia nak bersaing cara sihat lah. Tak? Ha, so, nak sampai level tu, you kena ada determination yang tinggi nak kejar saya. Sebab saya dah jauh begini. Yeah? Ha, so, nak kejar saya tu, you kena selalu buat. 2 minggu buat exercise. Tengok YouTube. Cabar di buat buat lain sikit. Exercise tu segama bagi, aku buat lain sikit. Wah, itu yang saya dapat student macam tu, saya respect. Sebab bila saya demo, dia dah buat. Tu tahun 2021, tahun semester lepas. Saya siap dia, nama dia Iqbal. Muhammad Iqbal memang power lah. Siap dia, dia siap. Maksudnya dia boleh sampai level saya dan lebih kadang-kadang. Dah siap lah Iqbal? Siap sir, saya dah sampai ke router dah. Uish. Cakap, saya baru bagi manual tu. Saya boleh baru bagi dalam Google Classroom minggu ni. Minggu depan dia dah siap lah. Dia configure sendiri router. Dia sekadar nak tengok saya buat eh. Dia nak confirmkan yang dia buat tu sama dengan saya buat. Power lah. Power lah, maksudnya dia dah buat dulu daripada saya. Bila dia buat? Hujung minggu lah dia buat. Itu saya suka sistem macam tu sebab dia mendahului saya. Saya dah bagi dah detail, saya dah share kat Google Classroom. Dia baca, dia try. Dia tak tunggu saya punya. Dia akan buat dulu. Minggu depan saya demo, boleh dia semak dia punya diagram configuration tu. Jarang nampak buat budak-budak macam tu. Itu budak teknikal tu. Mana? Macam korang macam-macam buat, taklah inilah itulah, ini tak lepas ID macam-macam. Dah nampak sangat dah level kita jam bang. Tapi tak apalah awal-awal kan. Sugama ni tak best lah, tak macam Suhafizan lah. Asal nak compare saya dengan Suhafizan pula, dia bukan datacom. Betul tak? Dia ISP250, saya ITT300, kan beza kot. Asal nak compare saya dengan dia. Betul? Ke nak compare saya dengan Suhafizan? Tak nak. Asyik tak nak dia budak ni. Daripada tadi nak tengok tak? Tak nak. Nak tanya compare? Tak nak. Tak nak balik, nak balik raya tak? Tak nak. Wah Humairah? Saya. Apa benda yang kau jawab? Asyik tak nak je kau. Saya tanya soalan tadi. Saya jawab. Yelah, jawapan you semua tak nak. Tak ada yang nak je. Tak? Nak saya nak compare. Saya memang saya nak buat ni saya pantang cabar hujung minggu. Nak lah. Saya tak nak tak nak. Saya tanya kot, saya jawab lah tak nak. Salah ke tak? Betul lah tu, betul tak? Tapi pelik je jawapan saya tak nak je kerja. Okay, baik. Tengok ya dan tolong buat bila. Guys, tolonglah janganlah buat saya macam ni. Bila saya demo, setiap ahli kumpulan kena cuba tak? Cuba. Cubalah, janganlah jadi macam ni. Saya sedih lah, saya kesian tengok korang nanti level korang tak meningkat. Cubalah buat something yang setiap minggu dia diam, bila dia tunggu dia saya demo kan. Jangan macam tu bang. Ni korang punya projek ni bukan saya punya. Siapa yang nak buat benda ni nanti? Siapa yang nak lengkapkan case study ni? Siapa yang nak configure? Siapa yang nak testing? Siapa yang nak demo kat segama ni? Aku pun tak reti ni. Ambil lah peluang tu untuk belajar. Belajar, ambil belajar tengok segama buat. Dia demo aku buat lebih hujung minggu. Aku up aku punya skill lah. Aku buat sendiri. Segama tak ajar tak apa. Aku tengok YouTube. Ya, YouTube pun bagus. Tak tengok. Sampai level tu, woi, same point lah. Minggu ke-10 dah boleh buat ni. Ni, minggu ke-10 macam tak reti je. Dahlah Cisco tak pandai nak handle ni. Masuk pula teori chapter 10. Dah tak pandai kira siap netting pula. Kau rasa berpeluh tak minggu ke-12 tu bila saya lancarkan apa dia? Case study tu saya serah pada setiap kumpulan untuk choose their own case study.
kau rasa berpeluh bang kat situ minggu 12, tinggal 2 minggu nak submit. Cisco tak pandai, submitting chapter 10 tak faham. Bang, masa tu jam bang, panik gila ni. Eh, jangan sampai macam tu lah. Faham tak? Ni sempat lagi minggu kelima bang, baru minggu lima tu. Dia kalau minggu enam tu kau tak gerak lagi, masak dah. Minggu ketujuh pun kau tak ada ski configuration switch, habis dah. Eh, minggu ke-8 masih tunggu lagi, tang mana pula ni nak klik ni ya. Habis dah bang, jam dah. Minggu ke-10 kau tak ada ski configuration untuk routers by that time. Eh, memang bermasalah dah kumpulan tu. Dengar ya, clear? Clear. Asyik clear je. Clear, baik. Baik, yes, insyaAllah. Jawapan dia insyaAllah. InsyaAllah tu dia ada banyak benda bang. Salah satu daripada sebabnya adalah kita dengan izin Allah, betul. Tetapi usaha kita melipat ganda lah. Bukan dengan kayu je . Okay. Baik, kita nak buat apa sekarang? Okay, dua switch . Minggu lepas berapa switch? Satu. Satu lah, ni dah dua switch bang. Takkan nak sempoi lagi. Berapa department? Tengoklah soalan tadi. Ni tengok soalan ni. Empat. Try tengok kat situ. Buat dulu. Buat dulu. Empat department, dua PC setiap department. Susun. Nampak macam simple je se. Memanglah design simple. Set lagi kau pening lagi. Berapa switch? Berapa switch? Dua kan? Dua switch. Dua. Semua ada berapa? Semua ada satu. Semua ada dua . Hello? Satu. Anybody home? Semua ada satu benda bang. Server ada berapa? Dua. Server ada dua. Dua server. Satu application. Aduh, tak best lah weh. Tolonglah jangan buat macam ni kat saya kan. Buatlah sendiri. Janganlah. Saya ni jenis kalau orang nak manja-manja kan. Saya jenis orang pertama yang saya akan geli-geleman lah. Faham tak? Saya kalau jenis yang dapat makwa jenis macam, you kat mana? I miss you lah. You kat boy, saya orang pertama lah belang. Saya jenis tak boleh. Saya bukan jenis orang macam tu lah. Nak pampered semua . Nak tanya saya kat mana. Bahaya lah. Dulu makwa saya dan sekarang ni isteri saya lah. Dia jenis memang dia understanding, dia faham. Saya ada kerja, saya kat mana, saya ada banyak projek dan sebagainya. Pada projek saya, so dia tahu. So very well understand. Saya jenis orang yang suka apa tu, berdikari . Dia berdikari, maksudnya orang yang self-dependent . Saya suka orang macam tu. Dia bukan jenis macam Allah, hai, nasib berkepit di kiri kanan. saya jenis, saya rasa rimas kot. Saya tak boleh. So kalau setiap kali nak tanya saya kat mana, memang masalah lagi. So Elliot tengah buat kerja, dia faham lah. Saya tengah buat something. Dan dia pun tengah buat kerja, saya tak kacau. Dia ada komitmen kan. Dah. So macam you jugalah. You ada kerja you, saya ada kerja saya. Bila saya bagi assignment, you ada kerja you, saya ada kerja saya. Faham tak? So you ada tanggungjawab you untuk melengkapkan exercise tu. You kena baca, you kena study, you kena self-explore. Itu you punya kerja. Saya punya kerja, saya kena guide, saya kena demo, saya kena tunjukkan. Itu kerja saya. So you tak perlu cross kerja saya. You tak perlu tanya lebih-lebih sebab kerja you kat mana . So dekat situ . Alright, ni switch yang pertama . So kita dah ada dua switch. Ni level tinggi dah bang ni, politeknik punya level ni. Dah kalau ada dua switch ni dah boleh main VLAN tau. Virtual LAN . Okay, baik. So kesian korang. Tinggi kan levelnya. Level TVET lah saya bawa ni. Dia level TVET. TVET ni maksudnya vocational and technical lah. Sebab saya panel and board saya TS kan. So bila saya TS ni, saya ada recognition professional untuk TVET. So saya boleh ajar student ke arah TVET lah. Baik.
So nak connect pakai apa? Cepat. Kabel. Crossover ke straight through? Copper kan? Haa, saya. Aduh, ikut balik yang minggu lepas kan saya dah ajar lah. Jangan, mana jam aku ni? Jangan abang, jangan buat macam tu, buat malu lah. Haa, okey. Kevin? Mana? Mana? Warna hitam. Warna hitam, copper straight through bang. Dia ni pun warna hitam bang. Copper straight through yang garisan straight. Okey, klik. Ambil port macam biasa eh. So yang ni saya tak nak ajar lah dah. Basically you dah mahir lah eh. Ambil port dekat PC. Klik dekat port fast internet port dekat switch eh. Alright, so you just maintain the connectivity for each of the port to the switch. And after this we will configure eh. Alright. So one, two departments for one switch. Connected to one switch. So, oh yang department ni saya tak assign eh. Saya assign lah. Okay. So, two department attached to one switch. And this particular switch will be connected using dah terlupa pula. Can use cross. Cross boleh tak? Boleh pakai cross. Okay, cross serial pun boleh. Alright, so this one kita pakai copper eh. Okay, okay ni untuk project tau. Ni project dia case study nanti guna buat macam ni lah. Dia akan cerita how many ni subnetting you have to divide the network into four networks. And you have to give IP address for each of the networks and separated by routers and switches. Tu nak kena tahu lah. Yeah. So, by week 12 nanti. Alright. Dah. Dah configure ke dah design? Design, sir. Baru design. Baru design, bang. Alright. So, boleh ping tak? Boleh ping tak? Tak boleh sebab belum configure IP address. Tak boleh. Bagus. Belum ada assigning of IP addresses for each of the devices. Ya, betul. IP dia berapa kita nak assign ni, kan? Ni IP kan? Betul. Ni subnet. Betul. Betul. Subnet 24 ni faham tak? Subnetting. Ni chapter 10. Lepas tu tak faham kan? Memang saya tak, tak apa. Ikut saya eh. Dia kalau slash 24 tu CID annotation. So kalau network engineer dia pakai macam ni lah. Kalau slash 24 tu 3 octets eh. So dia jadi macam ni. Ada yang orang tu dia pakai CIDR dia macam ni je. Ni kalau orang yang dah tahu network dia tahu lah benda tu. Kalau subnet slash 24 tu. Kalau yang tak tahu, beginner memang dia tak tahulah eh. So yang ni adalah subnetting for segmentation network lah. Dia pecah network eh. Ikut by department LAN lah. So hari ni kita akan buat VLAN. Virtual LAN. So this one eh. VLAN. Tahu tak VLAN? Virtual. LAN secara virtual. Maksudnya kewujudan LAN ni adalah secara virtual sahaja. Configurationnya. Accounting Computer Science Business. Accounting ACC CS IM Business. Alright, so BSS. Okay. Dapat tak? Dapat. Dapat eh? Ni sebuah ni tu pula ni apps. Okay. Baik, so saya configure sekarang. Boleh. Mari kita configure. Kita configure IP dulu. So we need to give an IP address for each of the corresponding nodes. All the nodes we have to give IP addresses as well as our servers. Alright, so this one
we have to give an IP address lah in order to configure So the design completed for configuration sekarang. Okay, macam nak configure tadi? Pakai IP mana? Betul? Betul. Betul kan? Betul, betul budak ni. Apa nak bagi ni? Betul, betul. Buat dua, buat satu boleh? Senyap lah. Tengah buat ke apa? Dot. Boleh malas lah nak buat. Panjang lah. Ini dia. Saya ni jenis kalau buat kitab tu saya pantang sikit. Ya. Banyaklah pula. Allah dah boleh. Thumbnail semua pakai apa? Thumbnail semua pakai apa guys? Thumbnail pakai apa guys? Hello. Sam nak pakai apa? Guys. Sam nak pakai apa? Class code addressing. Sam nak ni pakai ni bang. Ni. Ni pakai ni Sam nak. IP pakai yang mana? Ni betul. Betul. Tak ada orang jawab ni. Cakap seorang-seorang lah ni. Betul, sir. Betul kan? Tolonglah nyamput sikit. Saya ingat cakap seorang-seorang lah ni. Dah. 1.2.1.2.2.2.2.2.2.2.2. Okay. Baik. Saya configure sekarang eh. Dah kena ikut yang satu lah. Alamak. AJ pula lah. Okay lah. Counting 2.1.2.2.2. Pergi kat mana? Guys. Config kan? Haa, buat. Buat sekali. Computer Science 3-4. Okay, jadi berapa? 4 eh? Jadi 3 eh? Okay, business 25. 56. IM 78 server 910. Pon. Right. Kan. Save lah. Kok jam pula lagi. Lab 2 eh. VLAN switch. Okay, server. Berapa?
9-10. Server duduk 9 lah. 10. Okay, clear. Done. Alright, so kita test sekarang. Switch tak payah eh, sebab saya tak ajar VLAN lagi. So this one dia settle lah. Okay, so kita akan buat macam ni. Test lah satu-satu kan. Macam ni, settle from department tu clear. Ni pergi server. Kita test ke server tu eh. Okay, cantik. So from server to server. Right. So ini boleh testing lah, satu cukup eh. Use ni. Okay, successful. So kalau tak nak tu, pakai ni lah. Pakai pakai command. So pakai ping lah. So ping server. Sorry. Ping 192.1.2.9 lah. Itu dapat. Yang kedua saya ping server yang kedua 10 eh. Okay, jom berjaya juga lah. Right, so this one considered done configuration. Tak ada masalah. Alright, so ini adalah hasil apabila kita pakai ni berapa VLAN ni sebenarnya kalau kita tengok ni. Berapa VLAN? Ni hanya ada satu virtual network saja, virtual LAN ni. So dia ada satu. So sekarang ni saya sebagai network engineer, saya nak pisahkan ni jadi dua VLAN. Nampak? Saya nak pecahkan dia jadi dua network yang berbeza lah. Sekarang ni kan dia sama kan. So kalau kena serang virus ni, saya hantar dekat ni je, bap, semua kena. So sekarang ni saya nak pisahkan diorang ni secara virtual. Ah, tu skill network oh. Physical connection tapi pecah secara virtual. Maksudnya nampak macam ada dua network. Ni kan nampak macam satu network kan. Sekarang ni diorang ni dalam satu network ni. Satu VLAN yang sama. Dia bukan pisah sebab dua. Bukan. Dia boleh nampak satu sama lain lah sekarang ni. Ya. Yeah? Tapi saya tak nak macam tu. Saya nak asingkan. Ni satu. Itu kemahiran network engineer. Dia boleh asingkan secara virtual. Bukan fizikal. Fizikal dia tarik kabel lah. Faham tak korang ni? Faham, sir. Apa yang you faham? Bila kita pakai switch, kita ada kemampuan untuk mengasingkan network ni secara virtual. Switch ni boleh buat. So, cara nak asingkannya secara virtual LAN, contoh eh, ni saya create VLAN 1. VLAN 1 ni network lain lah. Ni saya create VLAN 2. Maksudnya dia ada 2 VLAN kat sini. Dia dah tak boleh ping dah. Ni lain, ni lain. Tapi fizikalnya connection dia sama kan? Macam sama kan? Tapi dia boleh buat 2 VLAN ni. Oh, power ni. Bukan power. Kita kena pandai configure dekat switch lah. Agar dia mengsingkan network tu secara VLAN, faham? You got it? Faham tak? Macam makmal lah bang. Makmal CS1, tahu eh? Makmal CS2, kalau saya tak pisahkan dia, dua-dua makmal dia boleh nampak tak? Dalam network. Hello? Guys, kalau saya tak pisahkan dia, makmal tu dia boleh nampak, dia akan jadi satu. Satu LAN. Tapi kalau saya pakai VLAN ni, dia akan nampak CS1 satu. Dia tak boleh nampak CS2.
So, sebab saya dah pisahkan network. Sebab tu kemahiran seorang network engineer ni, dia boleh memisah-misahkan segmen network tu jadi kecil-kecil-kecil. Tu power tu. Dia dapat besar satu, tapi dia boleh segmen jadi kecil. Dia boleh pisahkan ikut LAN 1 dekat CS1, LAN 2 dekat CS2. Ah, dia boleh pisah-pisahkan network tu. Itu network engineer. Itu kerja dia. Faham tak? Faham. Ya, ya, skillnya nak buat apa. Network engineer ni kerja dia apa lah. Kerja pertama dia construct. Dia construct architecture network. Topologi ni topologi apa? Ah, ambil kau. Chapter 2. Chapter 1 ni topologi apa? Network architecture topologi apa ni? Point to point ke multi point? Sudah. Point to point ke multi point bang? Chapter 1 ni. Multi point ke benda kau ni? Bang, dia daripada PC point ke point to point ke central switch. Ni apa nama architecture dia? Dia ada 4 kita belajar. Star, ring, bus. Satu ni apa? Mesh. Chapter 1. Ni multi point bila masa pula multi point ni? Ni point to point kepada central. So dia jadi apa? Star. Betul? Guys. Betul. Star. Star tak boleh. Ni point to point bang. Point to point. Point 1 pergi ke point ni. Point ni dekat switch. Switch ni central. Dia kawal ni. So dia star lah. Mana datang bus je? Saya kongsi line tu. Line lah satu ni, satu line ni saya pergi ke tap ke sini. Tak kan? Sekarang saya pergi ke central ni. So jadi star lah. Mana? Macam mana datang multi point ni? Faham ke situ? Okay, star eh? Weh, yang lain tak jawab ni. Anda sekarang saya tak nak ajar. Good. Saya tanya kot soalan, korang ni faham tak chapter 1 yang Puan Nofauzi ajar ni? Sebab saya ni jenis orang, dia bukan faham macam tu bang. Bila kita buat something, kita kena refer chapter 1. Belum masuk chapter 2 ni. Chapter 2 ni, network address apa kita pakai? Layer berapa ni? Kalau you perasan. Oh. Ni. Layer berapa ni saya pakai address ni? OSI layer mana yang menerangkan you are using an address in a network to connect all the networks menggunakan OSI layer 7 tu yang saya belajar chapter 2. Layer mana yang menerangkan apa yang saya tengah buat ni? Saya pandai. Dan address jenis apa yang saya pakai? Layer apa? Weh, nak kena tanya ni seorang-seorang ni. Ah, belajar dengan saya, belajar betul-betul bang. Saya ni ambil daripada teori, saya apply. Saya bukan jenis orang yang asingkan teori dengan apply. Saya akan ambil teori, pemahaman teori, saya bawa masuk apply. Sebab saya accept tu saya faham. Saya nak bawa, saya nak pegang. Faham tak? Seri Patricia. Cepat bang. Kak, saya tanya soalan ni. Yes, sir. Aduh, tak best lah grup ni. Dia jadi pasif lah. Bila saya tanya ni, cuba jawab lah. Walaupun you tak faham. Saya dah cakap banyak kali. Cuba tengok kan chat tu nampak apa saya tulis. Cuba baca chat tak? Apa saya tulis? Nombor 2. Class participation will be given marks. Please be actively participated in the class online discussion. Sekarang saya tengah buat lah ni. So you diam tau. Confirm markah you memang tak ada lah. Tak? Saya dah cakap banyak kali. Setiap sesi dengan saya, at least jawab sekali. Dapat lah markah tu. Walaupun jawapan tu salah, tak mengapa. Tapi you try to involve with the participation. Ni sekarang saya dah bagi peluang kat Patricia ni. You nak ambil ke tidak? Hello.
Cepat-cepat saya tanya ni soalan. Cepatlah, saya ada kelas ni pukul 10. Saya ada kelas dengan grup G pula. Cepat-cepat. Kelas. Saya terikut, sir. Tak, saya tanya soalan apa tadi? Address yang saya pakai ni, kak. Tolonglah nampak, kak. Saya pakai suite area yang akan dalam chapter 2. Layer 2 layer yang akan bagi tahu logical address saya sedang pakai. But in my case, saya boleh pakai physical juga, layer 2 dan 3 sebenarnya. Dia akan terangkan. Ha, bila saya connect menggunakan architecture star dan address yang saya pakai ni sedang diterangkan oleh layer 2 dan 3 dalam OSI layer tu. Data link layer dengan network layer. Why? Because I'm using switch and also routers. Dalam case ni switch kan. Switch ni dia boleh berada dalam dua layer. Layer 2, layer 3. Dia boleh pakai dua address tu. Faham dah ni? Boleh, sir. Saya ni, saya memang macam ni tau. Nak belajar dengan saya, kena apply. Dia bukan ikut-ikut saja, suka-suka ikut dia kan. Oi, macam boleh buat lah. No. Saya, you kena faham. You kena faham chapter 1 sampai chapter 10. Baru you boleh lekat benda tu, boleh nampak. Dia kelas 1 you tak nampak, 2 you skip. Tiba-tiba masuk chapter 5. Pak, configure pakai chapter 6. Memang cua budak. Dia tak faham apa-apa sebenarnya. Alright. Boleh? Dah. Okey dah kan? 9:30 dah ni. Ay, saya tanya dah pun dia tak nak jawab. Sir. Nak saya ajar ke tak? Tak nak ni kelas ni. Nak, sir. Saya tanya soalan jawab lah. Okey, sir. Tak ada masalah. Boleh teruskan, sir. Saya cubalah sekarang ni. Kan saya tanya soalan kat Batria pun dia tak nak jawab. Tak nak jawab kan? Nak jawab kan? Ui, senyap lah dia ni. Saya left lah. Jangan, sir. Habis tu korang buat apa? Diam je tu. Saya tanya soalan tak jawab kot. Tapi baik saya left ke? Korang dapat tak ni apa yang saya suruh sampaikan ni kat lab ni? Dapat, sir. Ni baru basic tau. Dia jauh lagi perjalanan dia. Ni kalau dah macam ni dah gayanya, Allah, macam mana saya nak bawa sampai level yang sepatutnya korang sampai tu tak? Tak sampai lah kita nanti. Asyik level ni je daripada minggu 5 sampai minggu 10. Ini je lah yang kita tahunya. Takkanlah macam tu kita dah buat projek dah ni. Boleh? Okey, saya tanya jujur eh. Dah boleh configure tak dekat UBPC tu? Make sure boleh eh. Saya tak nak semak satu-satu tu. Saya serahkan tugas tu kepada setiap ahli kumpulan dan ketua untuk memantau. Saya tak nak tengok seorang-seorang. Make sure you get it right lah. Setiap kali kita berjumpa untuk sesi ni, make sure you boleh buat lah. Kalau you tak boleh buat, make sure you double the effort hujung minggu buat. Jangan malas. Itu pesanan. Boleh? Boleh. Boleh tu diterjemahkan dengan erti kata you cuba dalam kes ni. Okey, sekarang ni kita configure switch. Nak tengok tak configure? Nak tu. IP dah kita assign. Alright, so kita dah assign IP. Sekarang ni tengok saya buat Pertama kita kena namakan switch tu. Kita kena give the switch tu satu host name lah. Okay, so contohnya tengok betul-betul saya configure switch yang pertama boleh? Okay, tengok saya configure ni. Okay, pergi kat sini.
pergi dekat CLI. Ni dia punya configuration kat sini. Okay, tengok saya buat. Pertama, saya kena buat satu command untuk execute environment dulu. Maksudnya kita nak aktifkan environment switch ni agar kita boleh gunakan lah . Okay, so kita buat enable. Okay, orang yang expert dia pakai EN je. Jangan saya biasa saya shortcut dia. EN settle lah, enable lah. Budak tu EN ni apa benda encik pula ni. Dia enable . Okay, so we enable the environment for kata command environment lah. Kita aktifkan dia punya command tu. Lepas tu kita configure dia sebagai terminal T. Kalau budak baru kena je penuh lah. Configure terminal. Betul? Okay, dah. So bila kita dah configure terminal, kita beri namakan dia sebagai host name dalam network lah. So this one will be S1. C1 . Okay, enter. And then kita exit environment ni dan kita copy run start, kita backup punya paman . Copy run start ni selalu buat. Okay, so saya dah copy lah. Nampak tak daripada switch tadi dia tukar tak ikut saya punya nama saya? Tak? Tukar. Dia dah ikut lah, maksud saya dah tukar change the name lah of the switch dalam network . Baik, so itu satu. Sekarang ni yang kedua, saya nak bagi password kepada terminal ni. Saya nak letak password satu untuk admin . So cara nak letak password adalah kita EN balik. Dia memang EN, configure terminal. Alright, so dalam mode configuration, so kita bagikan dia line console 0 untuk kita punya password . Kita bagi, maksudnya setiap kali kita console dia switch ni, dia akan keluar satu password. Console tu saya log in . Setiap kali saya nak configure switch ni, dia ada password . Tadi tak ada password . Terus masuk juga. Betul. So sekarang ni saya nak bagi password tu. So password Cisco je, tak payah pelik-pelik . Masa login tu, masa login kepada console . Alright, dah sign dah. So kita exit balik, exit the terminal and kita exit sekali. Alright, so dia akan exit terminal . So kita enter. Nampak? Dia ada password . Ni. Ni dia punya command tadi. Boleh? Boleh, sir. Nampak keluar password tak? Keluar password? Nampak password? Nampak keluar password tak? Dapat. Cisco. Dia dah keluar. Okay. Baik. So kita dah boleh buat switch password . Okay. Dan switch pun kita dah assign names . Alright. So now kita create our VLAN. Okay. So VLAN ni saya tak nak buat banyak sangat. Bila berapa? Buat bila 10 apa? Okay, kita buat satu bila. Okay. Sekejap lah. Dia berhenti. Ini kita create VLAN sekejap. VLAN 10. VLAN 1 lah.
Pilihan dua. Pilihan satu. Oh, ni pilihan dua. Ah, kita ada dua pilihan ni ya. Department. Eh, so contohnya ada dua lah boleh. Ini satu pilihan faculty. Ya, ini pilihan department lah. Okay. Eh, saya nak create dua villain lah maksudnya kat sini pakai switch eh. So kalau kita ada switch, we can create a lot of villains eh, to support our networks of segmentation lah. Okay, so kaedahnya kita kena pakai ni. Boleh? So kita create dulu villain ni. Nanti kita assign dia punya port lah eh. So port dia keluar masuk. Oh, ni panjang lagi ni. Okay, create villain tu. Okay, tengok macam apa eh. Kan dia boleh ikut tak? Boleh. Boleh saya. Cetak. Mencetak-cetak kod. Dengan saya ni. Takut ke? Tak kan? Tak kan? Takut ke? Guys. Guys. Aduh. Dia diam ni. Guys, boleh tak? Boleh. Tak best lah gua ni. Macam passive lah. Kena sikit dia dah jam zah. Tahu tak pengetahuan untuk korang tu, budak-budak dulu, budak-budak pandai-pandai tu. Saya belasah diorang tu selamba. Diorang lagi suka, relax eh. Okay, saya tak ada hal lah. Eh, ni pop kena sekali dah down terus lah. Budak dulu tu 14 minggu dengan saya tu dia lagi seronok dengar saya bercerita kan. Dia relax. Eh? So korang manja sangat. 5 minggu, 4 minggu pertama kau kena pampered. Akan dapat dia 4-5 minggu. Minggu yang keempat, minggu kelima yang segamal. Oh, jam eh. Kena buat betul-betul ni. Fokus ni. Memang lah. Kita nak buat betul-betul lah. Kita nak buat projek ni. Bukan main-main tau. Saya bila satu benda kerja saya buat, saya akan very focus. Saya jarang bermain-main. Sebab saya rasa saya nak siapkan projek tu. So kalau saya rasa tak nak siap, saya tak akan buat langsung. Itu stand mark saya pesan. Nak buat 100%, 200% kau buat. Kalau rasa dah tak nak buat, tinggal terus. Jangan fikir lah. Saya ada dua pilihan je mak saya bagi. Buat betul-betul, kau berhenti, kau tak payah fikir, kau buat benda lain. Eh? Okay, boleh tak? Guys. InsyaAllah saya boleh. Aduh, macam mana korang ni nak sampai level ni? Saya pun tak tahu dah. Okay, boleh eh? Okay, tengok dekat sini. So, kita configure VLAN. Okay, pertama ikut saya. VLAN yang pertama, apa nama dia? Namakan VLAN lah. So, one, first we create the VLAN. And secondly, we name the VLAN, betul? Guys. Betul. First, we create the VLAN. Secondly, we name the VLAN. So, got how many VLAN now? Dua. Dua. Dua lah. Kalau kita tengok kat command ni kan. Ni nak create, ni nak name, ni nak exit, ni nak create balik, ni nak name kan balik tak? Tu cara dia. Okay, buat sekarang. EN Conf D. Apa mana tadi? VLAN. VLAN. Berapa? VLAN. Berapa? VLAN 1. Dor. Okay, name. Faculty. Okay, settle. We have not changed.
Pilihan 1 may not its name change. Oh, dia dah pakai ke? Default pilihan 1 may not have its name. Oh, sorry. Yelah, kita pakai, sorry. Sekejap kan, saya exit jap. 2. Boleh juga lah. M. Faculty, saya pakai pilihan 2 eh. Saya pakai pilihan 2 lah. Okay, exit. Configure VLAN 2 pula. VLAN 3, sorry. Name. Department. Right. Macam eh. Okay, so kita exit. Exit command ni and then kita copy run start. Right, so we can see the show VLAN. Nampak? So kita create berapa banyak VLAN? Dah create berapa banyak VLAN? So kita akan tulis kat apa tu kat sini? Ni exit eh. Ni exit. Okay. Dia akan keluar S1. Lepas S1 lah. Right. So, you boleh tulis apa tadi? Boleh tulis apa? So, brief. VLAN brief. Nak tunjukkan dia punya configuration status. Yeah. So, bila saya buat show VLAN brief, it shows that how many VLAN yang saya dah created. How many VLANs? Dua kan? So dia VLAN 2 faculty, VLAN 3 department. Cuma in my case I have not assigned the port address ni kepada VLAN yang saya create tadi. Saya tak assign lagi port eh. So maksudnya port ni dia tak assign. Okay, contoh eh. Boleh ping tak sekarang? Masih boleh kan? Sebab kita tak asingkan dia lagi. Maksudnya dalam kes ni, oh boleh lagi je. Boleh ping lagi ni. Okay lagi ni. Tak separated lagi je. Alright. So boleh. Okay, sekarang ni baru kita pisahkan dia. Kita separatekan dia. Okay. Contohnya ni, sorry, VLAN 2 tadi eh. Ni VLAN, sorry eh. Tadi VLAN 2 dengan VLAN 3 lah. So dia tak boleh pakai port default tu. Alright. Ni setup. Dekat VLAN saya tak nak buat kot. Sekejap. Habis setup ni saya tak buat. Saya buat switch port je. Okay. So sekarang ni saya configure switch punya port. Agar dia boleh access VLAN 2. And also VLAN 3 lah. Eh, so saya nak assign port tu agar dia boleh access. Right. Faham kan maksud saya ni? Korang faham tak? Ni contoh kan, port ni kan dia boleh access lagi VLAN ni kan, port ni. So sekarang ni saya nak asingkan port-port ni agar dia boleh access VLAN ni. Sekarang ni semua VLAN dia boleh access betul? Port-port ni dia boleh access semua VLAN betul? Betul sir. Sekarang ni saya nak asingkan. Sekarang ni saya dah create VLAN. Betul, depa ni dia macam kita dah create lah VLAN ni dekat dua switch ni. Tapi sekarang ni saya nak assign port ni agar dia masuk dalam VLAN yang saya create tadi. Bukan semua port ni dia boleh masuk dekat mana-mana VLAN. So saya nak dua department ni masuk VLAN ni je. Dua department ni masuk VLAN ni, server ni masuk VLAN ni. So dia akan terpisah secara virtual. Got it? Boleh? Boleh tak? Boleh kan? Boleh. Memang berat kak. Ni sebab benda ni, kelas lain tak belajar ni. Ni industri eh. So kalau korang rasa macam, tak minat lah benda ni. Tak apa lah, saya nak share benda yang industri pakai. So kalau korang jenis yang macam, leceh lah, susah kot benda ni. Memanglah sebab benda ni kerja pakai kat luar. Kalau you rasa macam, tak nak rasa pakai yang dia simple kot. Macam group lain pakai, klik-klik je boleh lah.
So kalau kita nak pergi tu tak payah masuk kelas saya lah. Tak rugi lah, betul tak eh? Ilmu dah ada, so saya nak share, you tak nak ambil pula yeah? So a bit frustrated sikit lah. Okay, how to assign port? How to configure switch port ni? How to configure the switch port agar boleh access VLAN yang saya created? Now is the time to configure eh. So saya nak configure port ni agar dia boleh access VLAN ni. Okay, saya start dengan CS lah. So tengok dekat port mana. FA? Port mana? Port mana saya nak kena access tu? FA 0? 1 betul? Ni kat sini ni, dekat onija ni, butang dia jangan klik. Drag dia ke atas dia. Ha, tu dia tunjuk port dia. Port apa? Dekat switch tu bang. Bang, kat switch bang. Port apa? 01 kan? Ni port dia yang nak pergi ke CS tu. Ni, dua port ni. Nampak? Ni, dua port ni. Hello? Ya? Yeah. Salam. Ya, yeah, sorry. Scammer sepulak lah. Alright. Tak, saya tanya port berapa ni? Port 1. 01 dan 02 kan? Untuk CS kan? ACC berapa? Macam 03 dengan? 04. Ha, korang kena tahu port ni sebab you nak assign port ni dia masuk VLAN tu. Kena tahu baca port lah. Port mana nak masuk. Sebab nanti nak assign dalam VLAN. Tu kekuatan dia. So bila seorang network engineer tu dia boleh pisahkan ikut port tu. Ni port ni masuk VLAN ni. Ni kalau dua port ni yang connect pada port ni semua masuk VLAN ni. Nampak? So saya nak assign dalam VLAN sekarang. Okay, tengok kan saya buat eh. So first kita nak assign port masuk dalam VLAN. Saya tak nak bagi lagi IP dekat VLAN ni lah eh. Macam ada yang tanya tadi, sir, switch ni boleh dapat IP? Tak boleh lah, tapi saya tak nak tunjuk dulu lah. Saya nak switch port access dulu. Yeah. Okay, first kita config T macam biasa. 01 dia kan? Okay, config T. Go for the interface dia. FA berapa tadi? 01 betul? Betul. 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 Alright. So sekejap. Saya dah lupa pula switch port access eh. Apa dia? Sekejap. Switch port port access. Allahuakbar. Saya terlupa kat ni. Dah lama tak buat ni. Oh, tu ni. Okay. Okay, kita pakai arahan ni eh. Switch port. Switch port. Access VLAN. Dua ke? Ni. Yang ni. Kita nak pergi ni. Pergi ke VLAN ni. Port ni. Alright. Okay. Yang kedua. Exit dulu. Interface mana? FA 0. 2 betul? Betul. Okay. Bagi dia access port VLAN 2 lah. Sebab dia, nampak tu? Dia dah jadi kuning tu. Tapi dia pergi kat sini kan? So sekarang ni kita switch 1 eh? Oh, silap. Switch 1, sorry. Saya tengah configure ni. Ingat ni. Saya tengah configure business ni. Tak apa. So, dia sama je ni. 01, 03, 04. Okay. Business punya lah sekarang ni. VLAN 2. Nampak tak kuning tadi? Nampak. Maksudnya dia tengah configure connection port tu pergi sini. Switch 1. So, yang kedua pula. Business yang kedua. Nampak?
Dia tengah configure ni. Connection kepada port ni kepada VLAN ni. Dia nak masukkan access port tu. Dia maksudnya senang ceritanya, command ni dia sedang memberikan akses laluan kepada apa dia? Port ni kepada PC ni, akses VLAN ni. Nampak? Dia switch ni, kalau you configure switch ni sekarang dia memberi kebenaran ke port ni dipakai untuk akses VLAN tu yang saya create tadi. Dia membenarkan bila saya buat benda ni. Okey, yang mana lagi yang lain? Port apa lagi saya nak benarkan? 0304. So nak buat apa? Sama je bang. Nak buat apa? Exit kan? Exit. Dia exit balik macam biasa lah. Lepas tu dia ni, dia exit. Dia repetition benda yang sama lah dia buat. Maksudnya kalau you dah biasa, senang benda ni. Lepas tu saya cakap benda ni, saya rakit daripada saya main game, saya buat benda ni. Berbaloi sikit, 7 minggu kan. Daripada saya main game lah apa, macam-macam PUBG lah apa, saya buat benda ni lagi bagus. Sebab ini saya punya projek. So, exit. FA02, FA03 sama lah. Sama dengan FA04. So, saya kena exit lah. Okay, interface FA03. So, access switch port kan. Okay, exit. Just simple je bang eh. Lepas tu interface 04. Lepas tu buat balik switch port. Okay, dah siap. Okay, cuba tengok yang awal ni. Semua port ni masih berada pada default kan. Default active VLAN VLAN 1 lah. Port 2, VLAN 2 ada pegang port tak? Ada assign port tak kat VLAN 2 pada awalnya? Tak ada. Maksudnya tak ada satu pun port yang diassign kepada VLAN 2. So sekarang ni saya tarik port tu daripada default port tu pergi ke VLAN 2 tau. So keempat-empat ni depa ni akan ada dalam VLAN yang sama ni. Okay, so saya kena buat apa? Exit. Copy, run, start. Run, start. Alright, so kita buat apa ni? Show apa? VLAN brief. Nampak tak dia dah tarik port? Nampak dah? Okay, kalau korang nak tengok, boleh lagi tak ada ping keluar lah? Dah tak boleh lah. So, saya dah pisahkan network ni daripada orang lain. Diorang ni tak nampak lah. Nampak lah skill dia. Maksudnya sekarang ni, orang ni okey lagi. Ni boleh nampak lagi sama-sama ni. Dia dalam VLAN yang sini kan. Dia dalam VLAN yang ni. So dia okey lagi tau. So dia boleh pergi lagi lah. Tapi, bila saya buat VLAN configuration saya tadi, saya access port tu, dah tak boleh dah kepada segmen VLAN ni. Dah tak boleh hantar lah kat sini. Maksud tak? Ni dalam ni boleh hantar tau. Dalam VLAN yang sama tak ada masalah. Pasal tak ni? Tu. Tapi bila dia nak keluar VLAN je, dia tak boleh lah. Dia fail. Maksudnya saya dah berjaya buat apa tu? Saya dah buat berjaya buat apa? Saya dah berjaya buat VLAN. Saya dah berjaya pisahkan yang mana? Ini daripada network yang lain. Sebab saya dah create satu VLAN dia. Faham tak ni? Faham. So satu tak termasuk kan kat sini kan. So kita masukkanlah dia FA06 macam biasa tadi, nak masukkan database server dalam VLAN yang sama. So apa yang kita kena buat adalah en conft apa tadi, interface FA06. Nak buat apa? Switch port access 2. Kan? Alright. So, exit. Copy run start. Ini kalau siapa belajar security pun bagus. Betul? So, VLAN brief. Dia dapat halang daripada smooth attack tu. Dah masuk tak 06? Dah. So, tadi dia tak masuk lagi kan? So, sekarang ni dia dah dalam satu VLAN yang sama. Ni satu VLAN lah ni. Ya, saya asingkan je. Kau tak nampak pula.
Okey. Ah ni satu bil eh. Ini kan ada. Itulah. Siapa tu? Ah ni satu bilan. Dia dah terpisah dah. Eh. So hari ni saya dah configure bilan ya. Ah minggu depan ni minggu depan ni you buat lah kan? Sama kan step dia? Guys. Sama. Sama lah step dia. Ni saya share ya. Yang ini saya share lah dekat you boleh? Ah ni saya share lah. Saya letak dekat jap. Saya bagi kat you lah. You buat ya. Saya nak ujung minggu ni you buat sebelum hari raya tu. Lepas raya saya semak balik. Mana kumpulan tak siap-siap kan korang eh. So at least you can boleh create VLAN dan boleh segmentkan VLAN lah. Maksudnya pisahkan VLAN tu menjadi dua VLAN ya. Itu level dah kira two tier switch tu level tinggi lah tu. Kalau politeknik saya ajar pun dah sampai level dah eh. So kalau tinggi lagi routers ni baru configure switch. Alright, clear kat situ bang? Clear. Okay, so nak tutup boleh macam tutup macam biasa ya. Saya pun ada kelas ni, okay tutup je macam dia tu tak masalah. Save. Alright, so we have created the VLAN. Okay, so yang ni saya share dekat WhatsApp lah. Ini yang ni nak kan? Nak. Nak sir. Nak buat ni tak nak. Bila dapat ni buat eh? Boleh? Hujung-hujung minggu hari raya ni makan ketupat ke apa kan? Hujung-hujung minggu ni try buat lah. Macam best ni. Buat eh. Tujuan dia, you kena completekan yang mana? Bahagian kedua punya, apa tu? VLAN tu. Saya nak lepas raya, dua-dua VLAN activated eh. Minta tolong activate. Pisahkan VLAN yang ke dua, faculty dengan department tu eh. Alright. So, saya nak share sekarang dia punya D eh. Saya tengok sekejap. Saya share sekejap eh. Saya punya tadi eh. Allah Allah. Tak faham dia tadi. Aduh, hilang lah dah. Sekejap. Ah, betul. Okay. Okay, ready? Untuk ambil saya punya ni eh. Okay, ini jangan share dengan kumpulan lain eh. Faham tak korang? Guys. Faham. Tak, bukan tak boleh share. Diorang tak tahu macam mana nak pakai. Kan saya lagi kan korang penat nak mengajar. Faham tak? Yang mana yang dah belajar dengan saya, korang yang buat. Ni untuk setiap kumpulan buat latihan. Bukan untuk grup kumpulan pensyarah lain. Diorang tak terlibat. Jangan serahkan benda ni kat diorang. Diorang tak belajar benda ni. Faham tak? So, bagi kumpulan 4D, korang adik kumpulan semua buat. Eh? 4G cerita lain. Nanti saya share dengan diorang. Okay boleh? Saya rasa saya stop kat situ lah sebab saya ada kelas 10 kat SL pula. Okay, ada soalan tak? Boleh eh? So far tak ada je. So far boleh ikut eh? So far so good ni. So far je usah. Boleh kan? Janganlah abang. Come on lah. Benda simple kot benda ni. Eh? Alright. InsyaAllah, insyaAllah. Saya rasa boleh. Eh? Cuba eh setiap bulan. Now we have created the VLAN. Oh, level you dah tinggi dah. So daripada dua, satu switch dah jadi dua switch. Dua switch dah boleh buat dua VLAN eh. So nanti saya letak router pula. Korang akan create router pula. Segmentkan router tu dia pecah lagi network ikut subnetting pula. Baru dia sampai projek. Eh? So insyaAllah cuba mainkan dengan VLAN ni. Eh? Buat, saya buat, saya share dekat manual tu. Cuba dia masa-masa lapan try buat eh. Okay, insyaAllah tu saja eh. Guys, thank you very much for the time. Minta tolong kita jumpa lagi lah eh. Minggu ke-6 lepas hari raya for our lecture continue untuk chapter 5 part 2 multiplexing eh. Iaitu tutorial tu saya buka lah. Okay, saya minta tolong yang beli kabel tu boleh eh? Beli kabel tak? Beli sir. Boleh eh Azli eh. Nanti saya guide kot kabel cat 6 macam tu eh. Boleh.
Okey, baik. Terima kasih Aziz. So insyaAllah itu saja saya ucapkan selamat Hari Raya. Agar semua selamat daripada COVID-19 dan harap semua dapat menjalani Hari Raya dengan baiklah. InsyaAllah. Okey. Dengan surah wa'as yang tasbih kefarah. So we hak wa tawasabih sob. Okey. Thank you very much. Man. Bye. Have a safe. Right. Thank you, sir. Safe Hari Raya. Alright. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.